Wallahu ala kulli syai'in qadir. Au tubduhu ya'lamullah, atau kamu menampakkannya, pasti Allah SWT mengetahuinya, kerana Allah maha meliputi segenap lahir dan batin. Ilmu Allah SWT melingkupi segala zahir, melengkapi menyeluruh pengetahuannya. Wa ya'lam, dan Allah Ta'ala mengetahui juga dengan ilmu huduri, semuanya, mana yang hadir, ma fis samawat, apa yang ada di langit yang berupa makhluk yang terbentuk dan makhluk yang binasa, makhluk yang ada dan yang telah binasa di sepanjang masa. Wa ma fil ard, dan apa yang ada di bumi, kerana tidak ada sesuatu pun yang disinari cahaya wujudnya yang tersembunyi dari pengetahuannya. Semua perkara yang mawujud adalah telah ada siap pada azali dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana itu, bagi kita cukup wakafa billahi alimah, cukup bagi kita Tuhan yang mengetahui dalam konteks kita membina amal yang saleh, supaya membentuk keikhlasan yang betul pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika kita sembunyi atau kita zahirkan, semua itu dalam ilmu Allah Ta'ala yang tersembunyi. La yakhfa alaihi syai'un, tidak tersembunyi atas Allah Ta'ala oleh sesuatu. Dia mengetahui barang yang di langit, di bumi. Allah Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu maha kuasa. Allah. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan Allah Ta'ala yang bertajalli untuk zatnya, mana yang membuka untuk mengenali akan zat dia dan makrifat akan zatnya, ditajalikan dengan segala mawujudat, benda yang diadakan ni dengan zatnya. Li zatihi bi zatih, bagi zatnya dan dengan zatnya, maksud dia semua dengan dia, kepada dia, dari dia, dengan dia, kepada dia. Datang semua dari ini Allah Ta'ala, daripada taksis iradat yang sudah ada pada ilmu Tuhan. Sekarang ada dengan siapa? Dengan dia. Bergerak, diam, merancang kita bergerak, semuanya adalah bi kudratillah, dengan kudrat Allah Ta'ala. Sebab kekuasaan dan penentuan Tuhan tidak bercerai, dengan makna tidak ada insan yang boleh lepas daripada takluk kudrat iradat. Al-qudrat wal iradah muta'alliqatani bi jami'il mumkinat. Kudrat dan iradat bertakluk kepada semua makhluk, semua mungkin. Sebab di sini kita ala kulli syai'in qadir, qadirun ala kulli syai'. Ini wallah ala kulli syai'in qadir. Bahasa Arab bila pusing tu ada makna khas. Taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidul hasar. Na'buduka dengan iyyaka na'budu, lawa makna dia. Kalau na'buduka, kami sembah akan dikau, bermakna mungkin dia ada sembah yang lain, tapi bila iyyaka maf'ul di depan, akan dikau saja. Na'budu, kami sembah, mana lain tak ada. Di sini maknanya Allah Ta'ala atas tiap-tiap suatu qadirun, menunjukkan apa? Tidak ada sesuatu yang terlepas daripada Ta'ala. Semua tu adalah menterjemahkan kudrah dia. Tempat pentajalian kudrah yang ditunjuk oleh isim nama dia qadirun, zat muttasif bil kudrah, zat yang bersifat dengan kudrah.
dalam semua kainat maujudat, makhluk yang ada ni kita tengok ni, termasuk diri kita, adalah cermin yang jelas terang menunjuk kepada Allah Ta'ala tu yattasif bil qudrah, bersifat dengan sifat qudrah yang qadimah, yang baqiyah, yang sedia kala dan kekal selama-lamanya. Wallah, dan Allah Ta'ala tu bertajalli untuk zatnya dengan zatnya bagi zatnya, li zati bi zati, ala kulli syai'in, atas segala sesuatu, tidak ada sesuatu yang terlepas teman-teman, daripada berbagai manifestasi tajalliyatnya, berbagai-bagai pentajalian Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ni atas tiap-tiap sesuatu qadirun, maha kuasa, tanpa adalah dan kurang. Kita, kekuasaan kita kadang kurang, kadang-kadang hilang, tua-tua ni lagi pula macam-macam hal. Dan lemah lah di sana, lemah sini, tak mampu, tak bertenaga lah, macam-macam. Yang ada sihat pun bukan dia punya pun, Tuhan yang gerak pada hakikat. Dia yang melakukan semua yang dia kendak, maknanya semua yang ada adalah terikat dengan masyiah, masyiatillah, kendak Tuhan. Sebab suruh kita latih lalu, duduk ukuf kalbi, perhati, memerhatikan kebesaran keagungan dia. Itu sangat penting. Sebab bila selalu diperhatikan, dia makin mantap dalam kalbi. Bila kalbi kita makin mantap dengan dia, banyaklah fawaid, kelebihan akan diberi oleh Ta'ala. Nisbah dengan apa? Pertambahan ma'rifat. Dia ada lagi bertambah, jauh lagi dekat, terang lagi terang. Dia melakukan semua yang dia kendak dan menetapkan hukum sesuai keinginannya, sesuai dengan iradatnya. Dan dia memberi balasan di akhirat sesuai dengan pengetahuan. Apa yang dibalas semua tepat ilmu Tuhan. Bahkan sebelum ada makhluk dah ada dalam ilmu Tuhan. Semua dibalas dengan cantik. Dan kekuasaannya. Habis. Mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam ayat ini bahawasanya dia menayangkan kepada kita kuasa besar dia. Dia menayangkan kepada kita kehaibatan ilmu dia yang tidak ada satu boleh tersembunyi. Semua jelas. Maknanya wajib bagi insan itu meyakini dan membina akidah bahawasanya Allah Ta'ala punya ilmu maha dahsyat, dan bagi dia menggunakan kepahaman ilmu kita dengan Tuhan itu untuk menjaga amalan supaya jangan jadi rosak, supaya bersih semata-mata kerana dia. Sebab dia yang paling hebat, dia yang memiliki, dia yang mengetahui, dan dia membalas. Yauma tajidu kullu nafsin bima amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu wa amadan ba'ida wa yuhazzirukumullahu nafsah wallahu ra'ufum bil ibad. Yauma tajidu kullu nafsin, pada hari ketika tiap-tiap jiwa, mana yang bebas memilih, mendapati ma'amilat, segala yang dilakukan di kehidupan dunia. Pada hari yang mereka dapat tiap-tiap nafsu, tiap-tiap diri insan yang di dunia itu Tuhan beri dia memilih. Mana dia ada ikhtiar, dia ada kasbun wa ikhtiyarun. Kasab makna apa? Usaha dia buat. Adapun ikhtiar, pilihan. Apa hikmat Allah Ta'ala jadikan benda ni? Supaya nak ada isnad, disandarkan pahala dan dosa. Kalau sekiranya dia menafikan tidak ada usaha ikhtiar, bermakna dia nak lari daripada syariat Allah. Kita tak ada usaha ikhtiar, maksudnya apa? Buat apa nak buat, tak ada apa dosa pahala.
Tak ada usaha ikhtiar, maksud dia menjadi golongan Jabariyah yang niat jahat dia nak mencarikan syariat. Ya, minum arak je apa? Dia daripada Tuhan. Kan kita mencuri, ini hakikat dari Tuhan. Dia buat maksiat, dia hakikat Tuhan. Tujuan apa? Dia nak rasa niat lepas. Tak boleh. Jadi Tuhan sandarkan usaha tu kat kita, ikhtiar untuk meletakkan dua benda, sama ada pahala ataupun dosa. Ya, itu secara zahir. Adapun secara hakikat, semua daripada dia. Dalam membina akidah pada hakikat, semua dia kullum min indillah. Tapi kalau sekadar segi syariat, untuk menyandarkan dosa dan pahala, ma asabakum min hasanatin faminallah wa ma asabakum min sayyi'atin bin nafsi. Apa yang baik tu dari Allah, yang buruk tu dari kita. Pada hakikat semua dari dia. Ayat lain, mana ayat Quran datang banyak bentuk, syariatnya, hakikatnya, zahirnya, batinnya, adabnya, semua ada. Daripada hari ketika tiap-tiap jiwa yang bebas memilih, mana di dunia tu, pada zahirnya tadi, mendapati ma barang amilat, segala yang dilakukan di dunia, apa dia buat, sampai orang kafir pun terpanjat, semua catit dia. Semua dicatit, tak lepas satu huruf pun tak ada. Semua akan dibongkar balik. Ya, itu akan paparkan keadilan dia, satu-satu apa yang dia buat. Itulah yang berupa kebaikan. Betul, kalau seseorang insan tadi nak selesa di sana, tidak menderita, tidak tertekan, suasana yang paling hebat di sana besok, di sini tempat kita mengolah dia lah. Kalau baik teruskan, fa in kana khairan famdi. Kalau benda tu baik teruskan, dia kata wa in kana syaran fantahi. Kalau tak baik sila stop. Sebab apa? Tak habis kat sini, dibawa kat sana itu. Ya, baik di sini, baik di sana. Yang berupa kebajikan, mana amal saleh, kebaikan, nikmat, amal saleh, keyakinan dan makrifah, maka benda itu ialah muhbarah. Ya, ialah muhbaran, mana dihadirkan di hadapan dia, mana semua itu ditayangkan satu-satu. Yang ini amal saleh yang dibuat tu semua akan ditayangkan, pahala, dosa sama-sama, sehingga dia menginginkan agar balasan itu dipercepatkan. Itu seronok. Dalam hadis kita tidak mati seorang melainkan sebelum dikejam mati dia tayangkan tempat ni. Betul, kalau dia ahli saadah, orang yang baik, yang kita lambat-lambatkan. Ya, tempat dia dah sedap. Dan begitu pula setiap jiwa yang keras akan mendapati ma'amilat, yang telah dilakukan di dunia dulu. Jiwa yang keras, maknanya curahan, ya, tidak memberi kesan kepada batu yang keras. Curahan apa? Air ilmu, ya, maknanya yang dicurahkan kepada dia, tak ada rasa apa. Bacalah apa pun, sawaun alaihim anzartahum am lam tunzirhum, sama ni kau baca ke apa, dia tak jadi benda. Ada orang kafir yang Tuhan dah cop sampai ke mati di kafir. Tapi kalau ada satu kafir yang dia sekat jalan, betul masuk Islam, termasuk dalam ayat in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Sekiranya mereka berhenti dari kekufuran, maka Tuhan ampunkan dosa dia yang telah lalu. Itu maknanya. Kalau timbul persoalan, kata kafir sama tu ada yang kafir kita bagi nasihat diterima dan akhir masuk Islam, macam ni pula. Dia tak masuk dalam ayat ni, masuk ayat tu lagi. Yang nama ma amilat min su, apa yang dilakukan daripada berupa kerja, kerja-kerja kejahatan. Ni senggan jauh, kejahatan. Kamu baca kerja pula. Yang dilakukan berupa kejahatan, perbuatan tidak baik, kekufuran, kemunafikan, kemusyrikan dan perselisihan, maka dihadirkan di hadapannya, sehingga ia dapat melihat semua itu dengan mata kepalanya sendiri. Itulah keadilan Allah Ta'ala yang tidak ada ruang manusia nak komen tu. Ya, tapi perangai jahat golongan yang suka komen tu, saya kira memang Tuhan ceritakan juga. Ya, bila didatangkan dalam keadaan matanya buta untuk dilelau mereka dalam neraka Jahannam, lalu dia kata lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basirah.
Kenapa engkau himpunkan kami buta ya Allah, sedangkan di dunia kami dapat melihat? Ini dua perkara. Satu nak tengok perangai manusia begitu. Satu lagi Tuhan nak tunjukkan bahawasanya apa? Jaga tu besar besok Tuhan, dera dia cukup. Ya, orang boleh melihat tiba-tiba terpadam penglihatan dia. Oh, ini dahsyat. Dan tidak tahan ketang sampai pengkat keluar mulut dia, lima hasyartani kenapa engkau kumpul kami buta ya Allah? Tuhan jawab, kazalika atatka ayatuna fanasitaha kazalika yauma tunsah. Ya, demikianlah dulu atas dunia aku datangkan ayat-ayat, keterangan ayat-ayat Allah. Engkau membutakan mata kamu, mata dalam kamu tu. Kamu buta buat tak pandang. Rasul diutus kamu buat buta buat tak pandang. Ya, banyak peringatan azab turun kau buat dah aja. Ni pada hari ni sesuai lah. Dulu kau membutakan mata, hari ni aku butakan terus. Teman lawang dia entah ni. Azab depan tu dahsyat lagi. Mata dah kena buta pula. Allah. Ya, atau maknanya Tuhan gambarkan. Maka ia meminta penundaan balasan baginya sembari berhadap agar ia dijauhkan dari hukuman itu. Bila datang aja saat akhir umur manusia itu, di antara diminta tunda tu apa? Minta laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akum minas salihin. Ya Allah, mintalah tunda sikit lagi, beri masa pada kami nak buat amal saleh lah, nak bersedekah lah, nak infak lah, nak buat kerja ni dari bentuk amal yang saleh. Itu semua rayuan bila dia tertekan. Mereka nak sentap nyawa, minta. Dalam ayat lain Tuhan jawab benda ni, lau ruddu la'adu ila man. Ni puaknya kalau aku balik ke dunia, dia ulang balik perangai ni, iaitu perangai manusia. Berarti dia banyak lalai dan lupa. Insan dia ambil kalimah apa? Nasya yansi nisyanan, maknanya lalai, lupa. Sebab tu disuruh kita wazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Sentiasa kena ada tazkirah, peringatan. Ya, sebab peringatan itu memberi besar manfaat pada orang beriman. Mana orang beriman, nasihat itu ialah satu benda dipanggil yang sangat lazat bagi dia, makanan yang sangat hebat, mengenyangkan rohani dia. Bila diberi nasihat dengan ayat Allah, nasihat dengan hadis-hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia meminta penundaan balasan bagi sembari berhadap agar dia dijauhkan daripada hukuman. Jawab dia tak dapat. Allah tawaddu law anna bainaha wa bainahu wa amadan ba'ida. Ia ingin kalau kiranya antara dia dan hari itu ada masa yang jauh, maknanya tak tangguhlah, ya, ada waktu lama, bahkan ia berangan-angan tidak pernah sama sekali bertemu dengan balasan atau perbuatan jahatnya. Dia kalau boleh apa, semua amalan jahat dia dihapuskan, tidak diutarakan lagi, tidak dipaparkan. Itu dia nak. Orang dah beritahu atas dunia sudah siap degil, tiba sana tak ada lah, terima je lah. Itu satu amaran besar, inzar daripada Ta'ala. Wa yuhazzirukumullahu nafsah, dan Allah Ta'ala memperingatkan kamu dengan peringatan ini, ya. Maknanya memberi kita tahzir, inzar, amaran terhadap nafsah dirinya dan kekuasaannya untuk menimpakan balasan, ya, dan besarnya murkanya kepada orang-orang yang bersikap sombong terhadap, ya, berbagai perintah dan larangan. Islam ni ada pecah dua je kan, ad-dinu syatran, fi'lul ma'murat wa tarkil manhiyat. Kata Imam Ghazali, dunia agama tu pecah dua je. Buat disuruh, tinggal dilarang. Tapi apa disuruh dia buat main-main, apa yang dilarang mereka persendakan. Ambil hari ni memang tuan kerja kali cukup. Allah. Wallahu ra'ufum bil ibad, dan Allah Ta'ala yang maha kuasa dan sangat mampu menimpakan balasan pada para pelaku maksiat. Dia juga raufun, sangat penyayang, penyantun dan pengasih, bil ibad, kepada hamba-hambanya. Mana Tuhan buka dua tu, khauf dan raja. Dia maha pengasih penyayang, dia juga kalau dia jalankan dia punya apa, kekerasan azab dia buat,
Tak ada siapa yang boleh tanggung mana. Allah dan sangat penyayang dan penyantun pengasih bil ibad terhadap kepada hamba-hamba yang selalu menjaga diri di hadapan Allah Ta'ala untuk tetap berada di antara makam khauf dan takut dan raja. Ya, kalau atas lagi dipanggil apa? Qabat dan basat. Dan selalu berada dalam dua sisi keputusaan. Oh, panjang bahasa ini. Keputusaan. Mana putus asa dipanggil apa? Al-qunut. Wala taqnutu min rahmatillah. Jangan kamu putus asa dari rahmat Allah. Banyak mana dosa dia pun berpuluh kali dunia dosa dia berpenuh. Dia datang dengan memohon ampun taubat, Tuhan buka pintu taubat. Tapi jangan dilanggar syarat lah, jangan disyirik dengan Tuhan. Sebab syirik ni benda besar, dia mencabar ketuhanan Allah. Itu kalau dia tak mengucap balik, habis dia buat. Tapi dosa yang lain kalau dia datang betul-betul dengan sungguh-sungguh ikhlas, Tuhan terima. Maksudnya hati itu benda yang sangat penting. Bila dia bersih ikhlas, Tuhan terima. At-ta'ib min azam kama la zambala. Orang yang bertaubat sungguh daripada kesilapan dia, seolah dia tak berdosa, mana Tuhan ampunkan. Ya kayauma waladhu ummu, macam hari dia beranak daripada ibu. Maknanya apa? Bersih. Tu. Dalam keadaan Allah punya dahsyat kemurkaan dia, dia juga dahsyat keampunan dia. Ya, dia boleh buka. Itu dia antara apa? Didedahkan kepada manusia sentiasa berjaga-jaga memandang dua sifat. Iaitulah inzar amaran daripada Ta'ala. Dan dia juga merupakan apa? Basyir, makna memberikan kabar gembira dengan keampunan dan kasih sayang dia. Waktu Rasulullah dilamakan dengan dua tu, ya nazir wa basyir. Nabi membawa berita ancaman dan basyir, dia membawa berita gembira bagi orang yang taat. Dan qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum ila akhir ayat. Sallallahu alaihi wasallam.